Nyol buka freestyle sama kawak yang luaran tu ya pramu bin lempung gua dengar. Ah, yeah, yeah. Dari rantau ugam pembera yang bung pegah haba pesan hidup bak warung laki dan bung atas meja pegah dro naki dera tak sago di Malaya duba pos jaga raya super pok dada padahal di rantau le tenggut dengan jaga kerja baik kutuk cita-cita bagah kaya tak lupa 1, 2, 3, 4, 4 4, 4, 4 Eh, dia tengok ayam lah ni, dia tu, dia memang kenyataan lagi kan ada dum ngon noh na awak lain kau, awak pun lain wajib, oh dia.